Malam Jumaat. Hai hai semua. Menarik minggu ini, Emilia bergabung dengan penyanyi baharu untuk single OST Nur 2. Ramai yang puji Ismail Izzani buka baju. Kenapa tu? Nipsey Hussle mati ditembak berkali-kali. Selepas ini hanya di Jux E-Beats. What's up? Salam Jumaat dan bertemu kembali di Jux E-Beats bersama saya, host anda Kamalia. Dan juga saya TV. Yes lah. So, sini kita akan berikan korang semua paparan hiburan terkini tempatan maupun antarabangsa. Yes, macam biasa setiap hari Jumaat jam 9 malam kami bawakan artis-artis baru, artis-artis lama ataupun artis-artis kegemaran anda. Untuk apa TV? Untuk dibuli. Betul tu. Dan juga jangan lupa untuk follow kita orang di laman media sosial kita orang, iaitu social. Sorry lah. Jadi okay, jangan lupa Instagram kami Jux_MY, Facebook Jux Malaysia, juga WeChat ID kita orang Jux MY seperti yang tertera di bawah. Betul. Okey, dan malam ini kita juga macam agak meriah sedikit di studio. Minggu lepas seorang je kan. Malam ni kita ada 3 orang tetamu. Yang pertama sekali all the way from Brunei, Syafiq Abdullah. Syafiq. Hi Syafiq. Hi. How are you, bro? I'm good. Sihat eh? Yes. Sihat. Dan kita juga ada Aina Abdul. Hi. Dan kita ada Ani Imlan. Itu dia. Semua macam sopan-sopan. Ayu-ayu-ayu macam hi. Diorang kan BBN new. Budak-budak baru nak up. Sopan lah sikit. So macam okey lah. Okey sikit. And mereka kat sini untuk mempromosikan single mereka masing-masing. Kita ada Syafiq dengan singlenya Sakit. Yes. Okey. Okey, lepas tu kita ada Aina dengan Sumpah. Sakit yang sumpah. Sebab ku tersia. Ani tersia. Sakit sumpah sia. Sumpah sakit ku tersia. Sumpah sakit ku tersia. Weh, can make a song together. Yeah. Boleh. Kalau korang lanjut drama. Konsert ke, you know, like showcase ke apa, worldwide tour. Boleh buat sumpah sakit tersia. Trio. Kena kan? Jiwa-jiwa. Itulah. Okay, so kita nak tanya. Okay, Syafiq, you dari Brunei. So, what do you think of Malaysia sekarang? Is this your first time interview in Malaysia? No, I did one yesterday, tapi this is the first one that's live lah. Oh, ang AMJ. Yeah, yang first one yang live. So, how do you feel? Nervous, tapi I'm having fun. What do Bruneians feel about Malaysia in general? They think like it's a party ground. Jujur eh? Tak juga lah, tapi like how do I say this lah? Oh, you really putting me in the spot. Yeah, right? Nampak tak? We're texting you, dude. They like to come here to shop and all that, to eat. You guys got good food. Sebenarnya betul. TV pernah jumpa seorang daripada a family from Brunei lah kan? Yang akan fly ke KL. Lepas tu kan ada satu famous mall dekat KL Air tu. Okay, yang murah-murah. Okay. Pergi situ shopping. Outlet tu. Habis kat outlet tu, fly balik pergi Bandar Seri Begawan. Wow. Oh, cannot relate lah. Cannot relate. Tapi mungkin you pergi Miri ke apa, dia juga kan? Miri, ya. Okay, so you're from Brunei. Aina dari mana? Aina asal daripada Johor Bahru. Okay. Oh, Johor Bahru. Tapi, mak duduk dekat Negeri Sembilan. Oh, Negawi? Ya. Kat mana? So, membesar dekat negeri lah. Membesar dekat negeri tapi lahir dekat Johor. Oh, macam so, besar kat mana pula Negeri Sembilan? Dekat Senawang. Oh, dan bila? Nak juga. Okay, we got Brunei, we got Negeri Sembilan. Ani? Ani asal Sabah. Sabah, bah. Boleh makan lah. Okay, teruskan. Abang Ainu, orang Sabah sebenarnya bosan kan? Setiap kali cakap Sabah, boleh bakal lakar, Sebenarnya apa maksud boleh bakal lakar? Bah tu dia tak ada maksud, sebenarnya macam tambahan macam ayat. Tambahan ayat je, boleh bakal lakar. Maksud dia, boleh je kalau kau. Kalau you boleh, TV. Boleh je kalau kau. So next time dia, kalau kita jumpa orang Sabah, jangan cakap boleh bakal lakar. Kena cakap, mengapa bah kau berubah? Ya. Okay, so mereka semua akan kat sini untuk lepak-lepak korang semua, borak-borak korang semua, cerita tentang single terbaru mereka. Dan mereka akan menyanyikan single terbaru mereka juga. Kalau korang boleh hantar gift
sampai jumlah 14,100. Wow, bagus eh, target kita memang tinggi. Kita memang orang kata cita-cita tinggi. Yes. Tak salah, tak salah. Betul? Untuk cita-cita kan. Banyak tak kau tengah meng-woofkan aku ke apa? Aku tahu. Okay, nak tahu tak cara-cara untuk menghantar gift? Senang saja. All you have to do is, yeah, okay, kat device anda, mm-hmm, tekan kotak hadiah ada kat situ. Okay, kat bawah, okay, tu. Lepas tekan dah. Sekarang ni kita ada dua gift kan? Kita ada dua gift. So kita kena bagi, kita bagi satu lah. Kita bagi ni, nak tak? Dah call. Apa tu? Apa dah call ni apa? Kita try eh. Hantar. Hantar. Hantar, nampak? So dah hantar dah call tu dah. Wah, ada orang bagi love. So dah habis tu, kita dah kehabisan gift. Boleh yes, tekan peti harta karun. Kita tekan peti harta karun kat tepi tu. And then korang boleh beli coins. Okay, kita ada 50 tambah 50, RM3.90. Betul 100 tu. Tambah 100 coin, baru RM7.90. Betul tu. Korang akan dapat extra coins tu, yes, kalau itu merupakan top up pertama korang. So make sure untuk Betul. Hantar gift. Sebab trust me, all these people memang ada suara yang sedap. Yes. Ani memang dia suara balada. Aina pula, kalau tutup mata rasa macam dia orang putih. And then Syafiq pula dengan berjiwa jazz dia. Yes. So memang so, ada tiga good mixers lah. Tapi lagu-lagu dia orang semua lagu-lagu jiwang sikit lah malam ni kan. Betul. Kita macam jiwa-jiwa. Yeah, heart to heart. Heart to heart sikit. Heart itulah heart cakap, sumpah sakit tersia. Okay. Dan kita nak cerita, sebelum kita nak tanya lebih banyak soalan dekat artis-artis kita, kita nak share dulu dengan korang hiburan tempatan minggu ini TV. Kita ada cerita apa? Okay, tentang Ismail Izzani. Okay, sebab sekarang ni kita tengok. Nampak Mail? Mail ni kan Mail? Dia macam Makis Ado. Ya ke? Lama tak nampak dia. And dia dipuji kerana dia menjaga batasnya di media sosial. You know, sometimes, to be honest kan, korang pun mesti setuju kan? Kita macam mana gila pun, and siapa gila? Macam mana kita lah, okay, we all have our dark side. Yes. Ciri kita yang tidak baik semua. Tapi kita nak menunjukkan yang bagus pada orang luar sana. Lagi-lagi di zaman media sosial ni. So, Mail walaupun dia semakin sarun dan seksi, tapi dia telah, you know, tahulah batas auratnya. Yelah, sebab lelaki aurat dia kan daripada pusat. Yes. So, dia buat apa pun dia so, akan dia cover. Dia buka baju tapi tak tunjuk pusat yes, lah. Yes, dia kawan dengan gitar ke apa-apa. Macam tu lah. Tak, sebenarnya dia orang puji sebab apa tau? Sebab dia ada six packs je. Wah, wow, gitulah. So TV kalau you nak orang puji, you kena ada six packs. Tapi nak puji I pun. Okay, kita nak tanya macam okay, wanita lah kita tanya. Google kan, Google. Macam kalau you tengok lelaki ada six packs, you rasa apa? Wow. Ani. Wow. Soalan. Handsome lah. Handsome lah. Yeah. Macam you akan pilih six packs dia ke dia punya perangai? First perangai lah. Okay, kalau kita Jom tengok fizikal saja kan. Untuk Aina lah, kita start dengan Aina. What is the sexiest physical attribute that a guy can have for you? For me, I like bukan sado yang big arms yang sado. Macam Mael lah. Mael punya sado. Dia macam sado suam lah. Sado suam. My favorite thing about guy is sini. TV. What is it? Apa tu? Arms lah. Arms, oh. Yeah, arms. Cuma satu sikit, okey tak? Okey, tak ada, tak ada, tak ada. Tak boleh sentuh lah. Baju. Baju. Tinggi sikit. Dia tadi tak nampak, rendah. Nanti terbelanja pula ketibas. Okey, so macam Syafiq, pernah tak ada wanita yang you kenal dia cakap, I suka lah mata you, I suka lah rambut you, keli-keli macam ni. Ada tak? Pernah tak? Tak lah. So far belum ada. Serius? Siapakah lelaki yang paling seksi dekat Brunei selain Prince Martin? Can anybody actually beat Prince Martin ke? Sexy je lah kalau tengok physical. Ada tak? Tak ada. Kenapa awak tanya soalan tu dekat dia? Dia kan lelaki. Tak, sebab dia kena tahu. Dia kena tahu juga. Oh, dia kena tahu. As a guy, dia mesti nak macam ada idola kan? So far, the best looking guy in Brunei is Prince Martin lah. Okay, so macam kalau you nak try a girl, you gunakan apa? You nyanyi ke? Like, hey, gunakan apa? I'm Syafiq. Dengan jampi ni. Jampi. You selalu buat macam mana? So far yang macam I can nyanyi. Bagi tu nyanyi lah. Wow, I write a song or something. Klise ke orang Brunei ni? Aziz, Jess pun sama je. Nyanyi je. Sebab they can sing. Okay. Tadi cerita Ismail kena puji semua kan. Sekarang ni kita ada cerita lagi satu. Hakim Rusli dikatakan dia tiru lagu music video Ismail.
kan lah Hakim Rusli baru keluarkan lagu English dia, What Can I Do For You kan. So orang kata dia punya music video tu dia tiru lagu Ismail Izzani yang luar biasa tu. Kesian Hakim sekarang ni dia tengah dia tengah on the way nak pergi holiday dengan apa ni, dengan Hafiz Shahzwan and siapa lagi seorang tu? Siapa? Hakim tengah holiday sekarang ni. Siapa? Yelah, I tak tahu dia boleh dengan siapa. Dengan Hafiz Shahzwan. Orang yang lagi seorang? Seorang lagi, I lupa nama seorang tu. I boleh tengok tadi kat Instagram. Okay, tak apa. Anyways, itulah. Dia kena kecam. Okay. Kata netizen kata, ini macam tiru lagu Ismail Izzani. Dari segi apa? Cinematography music ke? Music video, dia kata konsep lah, konsep. Mungkin itu ke salah dia? Mungkin salah... Tak tahulah kan. Macam, what do you guys think? Sebab, satu lagu English. Kan Ismail pun suka buat lagu English. And then, music video pun lebih kurang. Jenis dance. Music video yang menari kan. Pada Aina rasanya... Tak meniru. Sebabnya kalau nak kata tiru, sebelum Ismail Izzani, banyak lagi orang buat macam tu. Ismail Izzani pun inspired from other artists also. So, Aina rasa Hakim Rusli nak cuba benda yang baru. Actually, that's what I heard, you know. In dalam industri media ni sebenarnya tak ada istilah meniru. Cuma apa yang ada, sebab tak ada benda yang original di dunia ni. Cuma apa yang ada, it's a better version. Betul tak? Tapi tengok ni ada orang marah TV, babe. Mana? Balki Sailia. Bukan holiday. Bukan holiday maksudnya dia pergi tadi mana? Kan, mungkin dia buat kerja ke apa ke? Kerja. Ada orang lagi kat sini kata apa? Amirul Ashraf, production arrange. Production arrange. Oh, so bukan holiday lah. Dia orang shooting kot, shooting. Okay lah. Itu pun kena marah TV. Okay, anyways. Jom kita ke berita seterusnya pula. Drama yang menjadi kegilaan ramai lakonan Syafiq Karl, Amira Rosli, Nur Dua. I'm sure you watch, right bro? I think so. I'm not too sure yet. I think so. Never mind. I've been too busy, man. Tak, you know why? He's been busy lah. Sebab singing TV songs. Pertama kali pergi ke Brunei untuk urusan kerja. Okay. Tapi kau tahu kan TV pun suka tengok drama kan? Yeah, betul. So bila TV miss drama, pergi di sana. Tak, orang kat situ beritahu TV apa yang terjadi. Selama 3 episod TV miss. Wow. Kerana mereka memang gila drama. Ya, sebab kat sana siapa yang nak berlakon? Mungkin tengok drama kat Malaysia. Yelah. So, do you know, okay. Tak tengok. Do you know about drama kau, Nur? No, because I don't really watch TV. I'm bukan person yang nak tengok drama. Macam korang tahu tak pasal Nur? Bukan that type. Tahu. Okay, Ani? Tahu. Tahu kan? Tapi yang baru ni saya tak tengok lagi. Tapi lama tengok kan? Tengok. Memang drama ni memang... Yes. TV, channel TV cakap. You tengok sebab apa? Sebab Syafiq Kyle ke? Tengok sebab Syafiq Kyle. But yes, drama ni memang... You guys have to watch it. It's memang drama yang memang meletup sangat. And yang menarik ni, biasanya kalau orang buat lagu, they make the song first and then the song becomes OST. Tapi untuk drama Nur sahaja, mereka buat lagu khas untuk OST. So before this, kita ada interview Masha Milan. And sekarang ni the next song yang memang tengah meletup, which is lagu tema untuk No 2, ialah lagu Amelia bersama dengan penyanyi baru, iaitu Megat. Okay. And this song, sebenarnya Megat daripada Mentor 7. And this song berjudul Tetap Kamu. Ooh. Which is a very beautiful song, tengah viral di internet. And I suggest that you guys dengarkan di aplikasi Joox. Yes, betul. And kita ada cerita seterusnya. Wah, kita macam seronok berita ni, sebab dia punya subjeknya dekat sini kan? Betul. Orangnya dekat sini. Kita ada Web TV Asia memperkenalkan penyanyi baru, iaitu Syafiq. Yes. Yes. Okay, bagi korang yang tak tahu, sebenarnya Web TV ni sebenarnya famous untuk satu filem tau, iaitu Rise Ini Kalilah. I tengok cerita tu. Memang terbaik kan? Betul. And Web TV Asia ni sebenarnya collaborate dengan Warner Music. Yes. Warner Music, so diorang bawa Syafiq ke Malaysia. Betul tu. So tell us a bit about how this happened. Okay, so my manager in Brunei, DJ Duffy, one of the biggest DJs in Brunei, is friends with Zizi Kirana, who works with Farah, who is my manager here, who works with Web TV Asia. It's all connected lah. Okay. Macam tu. And long story short, they liked what the song yang sakit ni, and diorang panggil datang Malaysia. And tu orang kata rezeki kan? Rezeki, betul, alhamdulillah. Okay, ada komen kat sini from apa ni, Nur Suzana. Aina Abdul. Lepas tu bunga. Shazlin, Shazlin pula, Aisha Alisha, Ani, Amiroy.
Syafiq, so chill and calm. Terima kasih. Korang semua support them, give comments about them. Apa kata kalau korang semua hantar gift juga? Can you tell your fans to send you gifts? Come on, send some gifts, man. At the camera. Send some gifts. Like.